I never deny the things. Yang I ini memang balance. Tapi jarang lah I dengar Chinese cakap lurus punya. Cik Kelate, kenapa korang nak beria sangat suruh aku cakap Kelantan? Aku perhati je komen 2-3 hari ni kan. Beria sangat nak aku cakap Kelantan. Dah kenapa? Hai, saya tak pandai. Entah aku pandai bah. Cakap Sabah boleh lah. Cakap Sabah boleh lah. Kalau cakap saya ni tak reti, tapi memang saya memang bukan lagi saya tak pandai, memang